selamat sejahtera, selamat apa, selamat mati, tak selamat mati. Jangan mati dulu kalau nak mati. Jangan lupa like, subscribe dan on notification korang dan like dan share video aku ataupun share terus YouTube aku supaya orang cepat subscribe kan. Apin. Hari ni kan korang mesti terfikir kan, Fakra tak pernah buat video unboxing. Betul ke? Tak lah, aku pun tak tahu. Aku pernah buat unboxing tak? Pernah lah. Boxing yang MACD terbaik tu kan. Itu kan. Itu jadi kelabut. Unboxing ke tumbuk bang. Tak kisahlah. Apa pun. Ni. Macam ni cerita dia. Aku beli G-Star. G-Star tu vitamin lah. Vitamin. Untuk aku. Dengan adik aku. Tapi. Okay. Tadi aku pergi keluar jap. Ini cerita dia. Aku beli G-Star. G-Star tu sejenis makanan yang vitamin. Vitamin apa nah. Vitamin untuk aku. Vitamin untuk aku. Lepas tu aku beli dua, harga dia entah. Mak aku yang belikan. Tapi dia bagi giveaway. Itu hadiah. Dia menggunakan pos laju. Hari tu sampai G-Star. Hari ni baru sampai giveaway-nya. Sebab dia terlupa nak hantar sekali. Entah. Tak tahu kenapa. Dan inilah giveaway-nya. Tapi dia guna post laju kan. Aku dah terbuka. Aku lupa nak buat. Tapi aku video dulu abang-abang dia. Aku tak tahu lagi. Aku bawa balik daripada sekolah. Lepas tu aku berfikir dulu aku belah. Okay. Pertama, first barang kita adalah dua barang tau. Tak tahu apa benda ni. Adalah ini. Benda panjang. First aku usik kan. Aku ingatkan handphone. Tu dah. Ini nampak macam apa kan. Macam patah kan. Tapi nak tahu ini patah ke tak, jom kita buka. Patah? Oh, lupa nak dia. Tadi gatal kan, terjatuh ni kenapa. Aiskrim. Patah boy. Loh, patah siap. Aduh. Patah guys. Alamak. Patah lah guys. Tak ingat dia sebagai tengok aku. Dan barang kedua, apa ni? Yang aku dapat baca garing. Tu saya sini. Tu saya sini. Letter P kosong dia belah bawah. Sini belah belakang. Di atas ni dia lebih. Apa? Bang. Jom kita buka satu. Okay, korang tengok dulu. Aku tak boleh lah. Nampak? Korang nampak? Ada kotak ni. Cantik ke barang ni? Apa ni VR? VR ke? Tapi kalau VR, kat sini dah tulis VR tau. Tapi dia warna hitam macam VR ke? VR ke? VR! Tapi bohong. Tapi panas tadi. Nampak macam VR. Ui. Ni. Tempat bakar roti ni tak ada. Macam mana kan? Ni dia tak. Nanti aku tanya mak aku lah. Aku fungsi dia. Aku rasa yang ni yang diorang letak sudu garfu tu lah. Yang kat kedai makan. Tapi yang ni untuk apa? Oh, untuk stand kan dia. Ni nampak macam sengit kan? Kata nak sengit.
Aku pandai. Ingat aku berniaga lah. Kau ingat tu? Cantik berkilat. Sampai nampak aku rakam guna apa. Tolonglah jangan kacau. Walaupun berbintik-bintik nampak apa benda aku rakam. Kan aku rakam kan guna. Taulah, aku tak cukup duit lagi nak beli. Tapi jangan lupa like, komen, subscribe. Subscribe je yang penting. Nanti bila aku dah dapat gaji YouTube. Taklah, aku tak harap sangat bergaji YouTube. Aku saja nak buat. Sebab kawan aku dah nak buat keputusan nak berhenti buat YouTube. Tapi macam aku dah banyak nak edit video. Aku dah banyak buat video YouTube. Aku pun teruskan je lah kan. Usaha kita dulu dan kini terus marah. Marah ke setiap suruh dibahas. Tak pernah kisah orang nak faham kita. Batu buruk di bawah ketan. Itu ke? Korang tengok. Pandai sangat aku ni. Ya, okay. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Dan on notification korang dan share video aku. Dan kalau boleh korang komen lah. Kalau boleh korang komen Q&A kat bawah. Aku dah buka Q&A. Korang boleh tulis Q&A kat bawah secepat-cepatnya mungkin. Okay, bye-bye. Pupu mebah, pumpah, puma. Banyak sangat.